Oh, dorong tidak cakap kotor, dorong tidak mau. Kotor. Wow, dorong tidak boleh hidup kalau di tanah. Kenapa dorong tidak? Jika mereka punya rumah runtuh. Nalung-nalung rumah itu tinggal na. Lalahi, kalau masalah ini lumayan. Baru dorongnya, suami. Lano. Ah. Suami baru datang dari laut. Dorong tidak ada harapan tentang itu. 我们旅游公司是不主张派任何食物给巴瑶人，但是我觉得这个水上巴瑶族，他们可能是个世界文化遗产，一个很特殊的一个民族，对，在这海上生活。我觉得就是，但是我没有这个资格承认他们是世界文化遗产。对对对。今天和大家分享关于我在2018年拍摄又还没有发布的一个视频。 这是我在马来西亚沙巴的一个小市镇仙本那神坡那这个潜水天堂的好去处。然而，在这次四天三夜的旅游过程当中，我看到了一些旅游天堂背后辛酸的事情。除此以外，也深度认识了原来在我们身边还存在着真真实实的 Water World 水上生活的少数民族巴瑶族。巴瑶虽然说是辛酸，但还是有快乐和值得我们纪念的旅游点点滴滴。 希望这一支的影片能够得到大家的喜欢，还有希望大家也会分享，那我们就开始吧。 吃好的东西，然后现在就是要上船了。喂，你做什么？然后这个是我们的船，自我介绍一下 ，introduce。 Okay, my name is Iman. I'm gonna be guide for you guys for today. Okay? Yeah. 第一次的潜水经验就 Sempurna 开始了。走了，走了。 All right. 还想我还没有小便啊？喂。还没小。等一下，切一杯小料啊。 现在不能跟进啊，不能跟进。不能跟进，我来跟进他呢。不能跟进。Oh no！来吧，我们要倒到巴厘岛。Sempurna，仙本那位于马来西亚东边的沙巴一些群岛啊，也是旅游潜水天堂的好去处。 他们划船过来，跑龙几次了，看到吧？你看小朋友，看到小吧？是。你看到这种小朋友小小的。哦。哇。唱歌给他们听。哦。Hello， 哟 ，check it out， 现在呢，我们就是跟巴瑶族一起了。Kamu pandai cakap bahasa？ Tidak pandai， pandai ga？ Tidak pandai。Oh， tidak pandai， kamu pandai cakap bahasa？ Yeah， boleh tolong translate？ Boleh。我现在才知道呢，他们真的是听不懂巴沙。 Malaysia， 所以他们只是了解到芭蕉而已啊。阿爸，你要把开 itu？ Oh， itu dia untuk protected from the sunlight。 Kamu？ Dia orang guna itu traditional punya cream。 Traditional？ Dia orang buat sendiri ya。 啊，你们用的就会破坏珊瑚，人家用的就保护珊瑚嘛。 Nature 的 cream， 所以呢，他们可以 protect 啊。Dia membagi duit。 Oh， kamu pandai cakap bahasa？ Sedikit saja。 Sedikit， berapa umur dia？ Tidak pandai. Hah? Tidak pandai menengok umur. 8 bulan? Bila kau memang tahu mengenai tak umur ini ayah rukah sama lah yang baru sebab kahati. Orang tidak. Dia orang tidak pandai kira. 所以他们不知道他们的孩子是几岁. Termasuk dia sendiri pun tidak tahu umurnya. Ya. Umur orang tidak tahu. Jadi ini baby dia pandai masuk air kah? Oh, narupa angka Tuhan. Dia masih baru kiri-kiri. Masih kecil. Itu. Ah, kalau itu mungkin pandai. Itu pandai? Tidak. Oh, embalnya tidak. Nah, embal tidak. Orang Malaysia atau orang Filipina? Oh, orang Malaysia itu asal. Oh, ada orang yang di sini. Orang yang pinggir sini lama sudah. Tidak milik Filipina, tidak milik Malaysia. Mungkin dia orang Malaysia. Ya, itu halan nulin balamuan. Amuan kasih ini dulu ya. Tiada pelajaran, tiada sekolah di sini. Kamu orang Bajau? Saya Bajau biasa. Bukan Bajau laut. Fai? Tidak, aku. Ini kamu Fai saja, kirakan. Fai? Ah, Fai? Yeah, bye, bye. Jadi, adakah mereka pikir tinggal tempatan kah? Ada mereka pikir macam kah?
kita tanya dulu dia orang. Anu oh, dia orang cekat memang dia orang mau suka di sini lah ya. Oh, mereka orang suka di darat. Oh, oh, tidak suka darat, suka laut sini. Mereka tak ada macam ketua kampung ke apa kah? Ada kah? Kampung, macam tiada. Peruntukan dia tiada apa-apa. Anu biju ni kam supaya kam ania kemajuan di pinanda ni kami mon ni lahat tanah Malaysia. Ania bantuan. Ania ada kah ania bantuan untuk sembel lagi siap balik kami muan pasaran dan. Ania lah kam. Kakak ini. Ya mangga kau lu enggak kemalahan itu bang. Alahat itu sendiri yang hakain baru mangga. Kan aku kami lu menawar anu kan aku kasihan mangga. Jadi apa mereka cakap? Tidak, dia cakap setiap bot datang sini sekarang bukan macam dulu sudah membagi selalu sama orang bagi tiap orang pun susah mau cari makan. Bang. Sebelum ini bagaimana mereka cari rezeki? Nah ni lah kalau mereka memang ketinggal ebiamia dinakan ebiamia itu mah. Nah, dinakan. Tabang kami ya mesti pare, bang ani arahin bin ani sempurna. Bang halam aku le nak misa namangan. Tahan nah. Nah, tahan nah. Bang halam nak ni anuan boti lumbar. Orang memancing di laut, kalau dapat ikan, orang bawa pergi sempurna sana pekan, orang jual. Jadi kalau orang apa dapat tu nilai untuk beli orang ubi, ubi kayu, itu sudah nasi orang ubi kayu saja. Adakah mereka harap ada hospital sama ada pelajaran kah? Orang tiada harapan tentang itu. Mungkin kalau ada mungkin membantulah dari pihak sana dari kerajaan Kaabah orang bantu mungkin orang mau sajalah kalau mau sekolah. Wow, adakah mereka harap kasih anak-anak ini kasih sekolah kah tidak? Itu enggak kah mangkam di bangannya sali sama iskul maka ambi itu. Sara anak bi. Dorang tunggu kalau ada bantuan dorang mau anak-anak dorang mau sekolah. Okey. Jadi ada atau sakit ah, adakah mereka harap ada macam hospital? Gelai kemangannya sali hospital mai itu untuk paganakan, pagsip mga sakit kami mun gelai kemangannya. Kabilahian kami tua, ania hospital na ania perintah nak ngajakan kami. Oh, dorang mau pun begitu, dorang mau ada segala polisnya kah jaga semua dorang sama itu hospital ada. Oh. Walaupun demikian, orang pun mau kalau ada yang sakit dorang. Oh, okay. Mana mereka? Laki-laki. Oh, segala bimbing enggak kono. Oh, ada memancing pergi laut sana. Masih ada memancing. Oh, itu bagus. Selain tunggu suami pergi memancing, apa mereka bikin di rumah? Ah, macam inilah. Dorang tak ada buat apa-apa. Datang ada bot, ah, dorang sampan minta. Wah, ini saya tidak ada yang见 ah. Hui liu lei ah. Ya, tidak sang. Benar sih. Hui liu lei. Saya tidak tahu bagaimana nak cakap. Ini adalah tempat yang sangat aman. Tidak tahu akan ada hal yang seperti ini terjadi. Kehidupan kami sudah sangat baik. Saya rasa video ini tidak hanya berbicara tentang perjalanan. Di dalam kawasan negara kami, ada jenis orang yang tidak berbicara bahasa. Tidak ada pendidikan, tidak ada pendidikan, tidak ada pendidikan. Saya tidak tahu bagaimana nak cakap. Di sini ada berapa kamera di sini? Kamu tahu lagu ini ya? Beribu bintang di langit kini menghilang. Dalam proses komunikasi mereka, saya melihat diri saya sendiri. Di kota kita hidup, kita yang berbeda dua antara kedua ini, apakah siapa yang kekurangan lebih banyak? Mungkin di rumah mereka, 根本找不到任何的现金或什么值钱的东西，但他们仍然天生天养，好像天上的飞鸟，不耕种，也不收获，不担心明天吃什么，穿什么，也不在仓里积存粮食，上天尚且养活他们。再看看我们自己，是不是我们太过于贪心了？吃得饱，穿得暖，还觉得不满足，想要的更多。哇，所以你没有到过，你真的是不知道。现在我们到过了，我们知道了。回去我们再分享一些的，然后我们现在呢就先去他的家，然后我们去看看，然后我们要求进去他们的家拜访一下。Let's go， 走，我们走。好，现在呢我们就找到了这一个地方，然后他愿意开放他的家给我们。我这样上来我就感觉不会摇晃了。影片到这里就告一段落了。由于采访的精华很多，
有兴趣的朋友可以继续的看下去，也欢迎可以到仙本那这里的岛屿给他们支持。经过我一番的查看后，也许可以带一些衣服、裤子、屋顶。如果要带食物，尽量带一些可以回收的包装食物，毕竟他们也没有关于丢垃圾的概念，担心乱丢垃圾而污染了海洋生态。如果你真的有负担，也可以安排在这里常住，可以当老师给他们教育。如果你是马来西亚政府官员，那就更容易了，你可以利用你的权力权柄把这些问题给一一的解决。如果你真的没兴趣又希望帮忙的，也许你可以点赞分享给你的朋友。如果你真的再没有兴趣，我也没办法了，也许可能下一集的影片你会喜欢。就这样吧，我们下一集影片再见啦。现在的我呢，就是在其中一个 baby 的家，刚才我们看到的 baby 在睡觉的在里面，然后现在呢我们需要一个 translator， 所以我们也邀请阿棒哦帮助我们 translate 的。Itu istilahnya suami. Suami baru datang dari laut. Oh, nama saya Rembo. Rembo. Okay, okay. Oh, ini memang tangkap punya. Ya. Oh. Di laut tadi. Sendiri bikin boat itu kah? Ah, Ivan kan nang bikin di. Ah, ni nang kena. Dia buat sendiri. Dia ambil dari kayu yang besar tu.所以你看那个他们自己做的那个木船 ，mereka tahu mereka sendiri punya umur ga? Ani lah kono umur nombang pila. Yang baca nak tahu. Nah, orang tidak tahu umur orang. Orang tidak suka sebut pasal umur. Oh, tidak suka sebut pasal tidak umur. Tidak suka sama orang tidak tahu apa nombor apa itu nombor orang tidak tahu kan? Macam tahun 19 apa ga orang tidak tahu. Oh, sendiri itu, pun tidak tahu. Tidak tahu. Kalender orang tidak tahu. Oh. Jam pun orang tidak tahu. Jadi mereka ada macam tangkap ikan, ada pergi pasar sana jual ada juga. Sebab saya tengok ada speaker barang-barangan ini dari tempatan kan? Ya, ya, ya. Oh, ini lah pak. Ini ada hangkam daim juga. Ini anu ni. Punai. Pengahai kak, ini dagangan. Dagangan. Ada. Ada. Kalau banyak lebih dari dorang dapat, lebih dari makan dorang, dorang jual, dorang simpan, dorang jual pergi sana, dorang stok lah. Boleh tanya tentang dia punya nama apa? Saya no. Nasbi. Oh, Nasbi. Boleh tahu bapak mak kamu ada lagi kah? Mak nama kak anak enak no ni masih. Ani ada. Oh, masih ada. Bapak mama ah, masih ada. Nenek datuk mbok no? Mbok rendah ni. Nenek dia perempuan saja yang ada masih. Oh, nenek perempuan. Jadi waktu mereka meninggal, mana mereka kubur kah atau dia kono sampul ya bang-bang. Oh. Pekan sana, di Sempurna sana. Tidak, tidak juga. Kasih laut. Nah, tidak, tidak, tidak. Embal. Adakah mereka pikir tinggal di tempatan? Ada. Oh. Tadi saya tanya dia punya istri, tapi sekarang saya mau tanya suami. Tidak pindah, Pak. Ah, pindah. Orang tidak mau macam cara terfikir tentang itu pergi sana, pergi pekan, mau tinggal sana. Sebab orang tidak tahu apa orang mau. Oh. Orang tahu memancing saja. Walaupun tidak tahu bikin apa? Orang tidak hidup. Mereka harap mereka adalah Malaysia kah? Atau Filipina? Atau mana-mana? Jika mereka ada pilihan warga-warga orang Malaysia cakap, kamu boleh datang Malaysia atau apa-apa, kasih satu tangki IC. Adakah mereka suka kah? Atau tidak mau? Jadi enggak bangsa di ani yang amuan pi itu makam sali kerajaan amuan makam sali IC ka. Nah bangsa ni amuan tu na. Bukan siapa makam itu sih no makai sih na halaman ya si halaman ya. Jadi ai keterangan di mana itu? Lepa pun alam. Tapi orang memang tiada apa-apa lah. Memang orang tiada diganggu juga lah kalau sini sah. Faham. Memang saya. Memang orang laut kan. Di sana pun itu pi pekan pun jual ikan saja. Pas tu balik. Tiga anak. Telu anak no? Enam. Enam? Enam. Oh, dia punya anak sulung itu perempuan, Amai. Tadi yang tadi? Ya, itu. Mungkin yang pakai bedak tadi. Pakai bedak tadi. Oh. Ika, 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 Ika. Jadi enam orang anak sama istri suami tinggal sini, rumah. Jadi enggak alam mata di sini alam pemilik. Alaman Yasin. Oh, dia cakap. Tidak ada duit. Tidak siap punya rumah. Bikin rumah ini bagaimana mereka mau bayar siapa? Beli kayu kah apa? Oh. Nak beli nuti-nuti kan. Tak dorang mampu beli semua lah. Dorang beli pelan-pelan. Beli ceng satu, dua. Kenapa mereka perlu duit? Kerana ini adalah mu, lalu membeli ini adalah uti. Bai sing. Okay, zing lah. Mereka belum dihantar. Jadi mereka perlu duit untuk beli. Terima kasih ya. Tuhan berkati. Nah, Tuhan berkati. Ada berapa orang di sini? Ini kali ini itu. Berapa orang? Tidak, orang tidak boleh kira. Tak ada kira. Jadi mereka memang tinggal atas laut lah. Tak, itu rumah-rumah orang. Tak ada tanah namanya, tak ada. Ini rumah-rumah tanah ya? Oh, tak lalu malam nih. Oh, orang cakap kotor. Orang tidak mau. Kotor? Wow. Orang tidak boleh hidup kalau di tanah. Kenapa tidak?
itulah orang cakap koto. Oh, 这个我是第一次听到啊。 住在陆地哦，对芭蕉族来说，他们会觉得不清洁，很肮脏。 这个是我不太明白的东西，这个意思就是说，以后全世界的陆地被淹没了，他们这一个民族呢是最适合 water world 的一个族群。哇，这个就很特别。 Waktu ada gombak besar, bagaimana mereka punya rumah akan macam runtuh ke apa-apa? Baliu aku so maka goyak kayaknya. Oh, walau macam mana pun besar ombak angin, orang tetap memegang di rumah juga. Orang tidak lari pergi mana-mana. Betul kah? Wow, jika mereka punya rumah runtuh. Nama-nama yeah. Rumah itu tinggal nak? Salah, kalau salah itu rumah mana? Kenapa orang lari pindah pergi rumah jiran yang tidak rubuh? Wow, 这个, 我可以问一下吗? 可以拜访其中一个木屋里面吗? Boleh dia naik satu rumah kah? Tengok dia rumah macam mana? Siapa punya rumah? Oh, marah tak kena. Rumah halaman satu rempong he. Dan punya rumah jadah atap sebelah. Tak apa. Boleh kah? Boleh. Terima kasih ya. 这个真的是很特别。我觉得我身为一个 Malaysian 自己呢都不知道原来我们这边还有这样子的民族，然后是没有国籍，不是属于马来西亚，也不是属于菲律宾，却是住在海上的这些居民，没有受过任何的教育，没有任何的管制，怎么会觉得自己穷呢？所以他们这一种人，他们不会觉得他们穷的。 为什么出现这个问题呢？很多人来这里拍东西给他们吃，制造了海上的垃圾是第一种。第二种呢，他们小朋友呢会跟他爸爸去捕鱼抓鱼，就上一代传下来的一些技巧。如果小朋友去淘食物，他们就不懂了怎么跟他爸爸去捕鱼抓鱼了，就违反了他这个求生的技术。我们就不能破坏他们，但是我们可以协助他们怎么去融入这个社会，做更好。所以另外一方面，我们也不能够总是说为什么海上的垃圾捡 不完海上很多垃圾啊，什么什么，另外一个原因也是因为我们给他们食物，给他们很多这些纸袋、塑胶袋啊，这些东西，他们也没有丢垃圾的意思，因为他没有垃圾处理厂啊。对啊，他没有垃圾桶啊，他从小到他都不用垃圾桶啊。对啊，很自然的把这些垃圾呢就丢在他们的海上啊。对，所以他们一下丢了，那你们可以讲他们丢垃圾，或者你讲岛上的垃圾很多，怎么样，但是很多旅客来这边的时候。 又分这些食物给他的时候，就造成了无形中对自然的伤害。对，都希望你们的网民们关注 Rainbow 的粉丝们，去多多推广这个东西，爱上我们马来西亚的海域，保护我们的海。无论是帮助我们的海洋的问题，同时也帮助我们芭蕉族啦，住海上的这些居民。对，这个东西就是说不好，真的说不完。我们再换个景点，我们再去下一个景点。 我们本来是潜水的，然后结果我们就看到很多这些画面。哇哦，OK， 转个画面。我们已经叫安迪兰香。哟，现在的我们呢已经。